We want to know who is the culprit. Sekarang saya dan Tan Sri yang terpaksa jawab, tapi we want to know when, why, how it was done. Tentang penukaran syarat daripada padang permainan kepada komersial. Sebab kalau dia tak tukar syarat dan dia melalui proses pendengaran dan dibantah oleh penduduk dan tak setuju dan sebagainya, kita tak ada masalah hari ini. Tapi sebab tak lalui proses itu, maka hari ini kita tengok adanya penukaran syarat tersebut dan jadi satu mengundang kemarahan yang tinggi daripada penduduk lah. Kedua ialah saya juga ingin bertanya pada PKNS ialah kenapa, sebab PKNS, saya dengan PKNS ada hubungan yang baik sebelum ini, dan sebelum ini beberapa bulan yang lalu saya bawa penduduk secara tak formal. Saya bawa PKNS untuk terangkan tentang cadangan bila 5-6 bulan sebelum isu ini betul-betul panas. Tapi penduduk dah dapat gambaran daripada beberapa laporan akhbar nak dibuat projek ini. Jadi nak menenangkan penduduk, saya panggil PKNS berjumpa dengan penduduk. Tapi cara jawapan waktu itu ialah tidak kepadatan tinggi dan sebagainya. Tiba-tiba kita dapat plot ratio dia 6. Sedangkan kawasan itu maksimum pun ikut syarat MBPJ ialah 4. Ya? Maksimum, sedangkan kita tahu nak pergi maksimum pun tempat tu LDP. Saya tak tahulah siapa pakai LDP nak pergi kerja hari-hari. Tapi kalau boleh saya avoid LDP. Office saya dekat situ. Bagi LDP tu, you tahulah berapa teruk jam dia. It's grade F traffic. Jadi kenapa permohonan itu dibuat pada tahap yang di luar syarat MBPJ? Plot ratio berapa 5 blok, saya ingat 7 blok lah, 30 tingkat dan sebagainya, very high density. Itu persoalan kedua saya. Dan saya berharap maksudnya PKNS dapat proaktif di dalam konsultasi dengan penduduk. Jangan makna tunggu hearing, jangan bila penduduk marah. This would have been better kalau PKNS inform saya sebagai wakil rakyat, kata dia nak buat projek ni, confirm this is the plan, let's talk to the residents. Mereka boleh ambil pendekatan itu, dan saya yakin pendekatan itu akan dapat kita dapat perkara yang lebih positif untuk semua pihak. Tetapi bila kita ambil pendekatan yang penduduk belajar, dapat tahu daripada signboard MBPJ, saya pun dapat tahu daripada signboard MBPJ sebagai wakil rakyat. Jadi kalau perkara itu dapat dielakkan, we will not have this problem. Jadi sebab itu saya syorkan lepas ini, dan saya tawarkan kepada PKNS tadi, saya sanggup turun bersama mereka dan juga wakil kerajaan negeri. Kalau boleh MB atau wakil MB dapat turun bersama-sama, dengar sendiri on the ground punya maklumat daripada penduduk yang telah beli rumah. Mereka beli rumah daripada siapa? Daripada PKNS sebagai pemaju. Dengar rintihan mereka, dan mereka juga of course saya respect yang PKNS nak buat rumah mampu milik dan sebagainya, tetapi penduduk di situ pun ada hak mereka untuk kemudahan sosial. It doesn't mean that orang kata kawasan ni kawasan mewah semua, they don't have a right to greenery. Kita dah banyak kehilangan padang di Petaling Jaya, padang FAS, banyak lagi lah kawasan hijau. Jadi ini dilihat sebagai kawasan hijau walaupun milik PKNS. Jadi sebab itu saya berharap PKNS dapat ambil langkah proaktif dan jangan datang dengan kenyataan ini tanah PKNS dan sebagainya, because that doesn't help. We discuss sebagai partners, sebagai saya sebagai wakil rakyat, PKNS sebagai agensi kerajaan negeri, dan penduduk sebagai stakeholder, bincang secara hati ke hati bagaimana perkara ini dapat diselesaikan dengan baik. Dan kita juga tahu dia telah ditolak minggu lepas oleh MBPJ. Permohonan pertama PKNS telah pun ditolak simply because atas teknikal dia nak buat projek perumahan di atas tanah komersial. Patutnya dia kena mohon kawasan perumahan lah, tapi dia buat permohonan komersial. Dia buat permohonan perumahan di atas tanah komersial. Patutnya dia buat permohonan komersial lah. So MBPJ tolak atas dasar itu. Maksudnya PKNS akan buat satu lagi permohonan lah. Cuma kita harapkan kali ini PKNS dapat berbincang dulu dengan saya dan penduduk sebelum sebarang langkah seterusnya, untuk kita adakan satu penyelesaian yang menguntungkan semua pihak, dan bukan hanya akan menimbulkan kemarahan di semua pihak. Jadi saya rasa sebab saya mahukan penduduk pulang dengan baik, saya mahukan PKNS menjaga namanya sebagai agensi kerajaan negeri.